Mari sing. Buka. Putus. Mulai buat. Oh, tuh. Kaina aku tadi. Jangan. Botol lo. Apa. Berapa kilo nih? Bawa. Enggak. Wah, sengat. Oke, mantap. 10 kilo. Lebih dari sendiri. Bukannya. Mantap. Kata. Baru. Kau hina aku nih. Kau hina. Foto. Pagi. Tunggu. Masih. Coba, tunggu. Puas lu video kan. Macam bedak aja kan. Kawan ngabak. Mari wah, bersama 10 kilo man. Dah puas. Pegang yang muncul dah. Dikit dah. Dah. Masuk ke telur ke dalam tu. Mak gang. Tuah lagi.